TV KPM. Kopi, kopi satu. Kopi bang? Ya, kopi. Tapi maaf ya, mungkin lambat sedikit ya. Hari ini ramai orang sungguh di sini. Saya pun tak tahu lah mengapa. Ramai sungguh orang yang datang ke pekan hari ini. Eish, mestilah ramai orang. Kau tak tahu kah? Manalah saya tahu? Kerja saya cuma mengelap meja, mengambil pesanan kopi. Hai. Kopi satu. Seluruh Malaya sudah tahu hmm. hari ini hmm. Tunku akan pulang dari London. Pulang dari London? Ya. Buat apa Tunku ke London? Aish. Bukankah selepas pilihan raya dulu, ha? Tunku dan rakan-rakannya telah berlepas ke London hmm. untuk berunding dengan pihak British? untuk memerdekakan tanah malaya. Merdekakan tanah malaya. Ya. Jadi merdekakah kita? Ha, itu yang semua orang ramai-ramai ini semua ni. Hmm. Mau menunggu kepulangan Tunku. Ya ya ya, kopi lagi dua, kopi dua. Sebab oh. mereka mau tahu apakah keputusannya? Adakah Malaya akan merdeka atau kita masih di bawah British? Hmm. hmm. Mudah-mudahan. Ah, pula. nak. Ha. Mungkin tunggu. Ha. Tunggu. Ha. tunggu tu barangkali. Oh, ha. Tunggu dia ha. pulang. Tunggu sudah sampai. Kopi belum sampai simpan sajalah. Eh, simpan sajalah kopi, kopi tu. Aku mau pergi mau pergunkan. Tunggu, tunggu. tunggu sudah sampai. Eh, saya mau ikut tutup kedai, tutup. Ah, cepat ikut, cepat ikut. cepat cepat. Merdeka. Assalamualaikum, apa khabar murid-murid yang sedang menonton Didik TV KPM Bagi slot menengah atas, saya Nisaki akan bersama-sama dengan anda Kita dah tahu siapa guru kita hari ini Jom kita nak persilakan Cikgu Muhammad Ridwan Ataupun mesra dikenali GTR, Great Teacher Ridwan Katanya dari Sekolah Menengah Agama Datuk Kelana Petra Makmur Seremban Negeri Sembilan Selamat datang Cikgu Ridwan Selamat datang Wah berwarna-warni hari ini Sebelum kita saya, saya tanya apa yang akan berlaku hari ini Hari ini kita juga di. Bantu oleh juru bahasa isyarat iaitu Cikgu Azliana Mashuri dari Sekolah Kebangsaan Pendidikan Khas Jalan Pil Kuala Lumpur. Baiklah, saya teruja nak tahu apa tajuk kita hari ini, apakah kaitannya dengan situasi yang berlaku di awal episod kita hari ini dan siapa yang akan bersama-sama dengan kita hari ini Cikgu. Silakan Cikgu. Hmm, baik. Ha, uh, kalau tengok eh, hari ini yeah. lain yeah. sikit. Betul. Ha, uh, ni tak pernah nih, lain ni. Lain sangat ni Cikgu. Ni. Lain sangat ni. Ha, kenapa? Sebab kita kita nak belajar hmm. hari ini tentang perlembagaan persekutuan hmm. 1957. Baik. Ha, itu yang jadi macam ni tu. Sebabnya yeah. ketika itu ha dia tak pakai lagi blazer kemeja semua hmm. macam sekarang. Baik. Ha, masih lagi kekal dengan pakaiannya ketika itu. Jadi kita akan belajar tentang perlembagaan persekutuan 1957 hmm. yang mana ianya dibentuk selepas uh, kerajaan terbentuk yeah. hasil daripada pilihan raya persekutuan 1955. Baiklah, hmm. jom kita nak bertemu pula dengan rakan-rakan kita di Google Meet. Murid-murid juga dari Sekolah Menengah Agama Datuk Kelana Petra Makmur Seremban Negeri Sembilan. Apa khabar? Hai. Hai. Wah, murid-murid kita sekarang ni semuanya Manis-manis. Siapa manis, kan mereka, Encik Goh? Manis-manis. Baik, kita perkenalkan murid hmm. di atas talian. Yang pertama, kita perkenalkan adik Rania Hana. Baik, Hai. Rania Hana. Lampai sikit, Rania Hana. Kemudian kita ada adik Nur Hani Akilah. Hani Akilah, selamat datang. Hani Akilah, selamat datang. Kemudian kita ada Dina Aisyah. Hai Dina. Dina, Aisyah dan kita ada Humaira Shafana. Hai Humaira. Humaira Shafana. Baik, empat-empat ni hmm? merupakan antara kita punya pelajar yang uh, aktif yeah. di sekolah. Ha. Saya juga ingin ucapkan terima kasih kepada murid-murid yang sedang menonton kita di rumah cikgu. Semestinya. Saya pasti mereka sudah bersedia. Murid-murid dalam talian pun dah bersedia. Kita teruskan. Silakan cikgu. Baik. Ha jadi seperti mana yang cikgu katakan awal tadi bahawa kita sedang dan akan eh uh -huh. kita sedang belajar dan kita akan tahu dengan lebih banyak tentang perlembagaan persekutuan 1957 yang mana ketika ini dia belum lagi dipanggil Persekutuan Malaysia. Ah uh -huh. ha, yang kita bicarakan perlu ingat persempadanan kita adalah Persekutuan Tanah Melayu. Baik. 1957 belum Malaysia eh. Baik. Jadi kita akan tengok ah ha, Perlembagaan Persekutuan Tanah Melayu 1957. Jadi apa yang kita nak jumpa hari ini? Jadi kita ada empat sah yang sangat penting hmm. iaitu usaha rundingan kemerdekaan ini merupakan latar belakang kepada perlembagaan 1957 tersebut. Kemudian kita ada peranan Suruhanjaya Perlembagaan Persekutuan Tanah Melayu. Apabila nak buat perlembagaan pasti hmm. ada, ha, bukan, suka -suka hmm. pas ada Suruhanjaya Ha bukan main suka-suka je tugas ada suruhanjaya. Tak ada dia punya Suruhanjaya. Kemudian langkah-langkah yang diambil dalam proses membina perlembagaan tersebut dan akhirnya pergi kepada perjanjian Persekutuan Tanah Melayu 1957. Baik, itu adalah semua perkara mm -hmm. yang kita akan belajar hari ini. Baik. Baik. Kita pergi kepada bahagian yang pertama iaitu mm -hmm. rundingan kemerdekaan. Asal usul dia bermula daripada kemenangan Parti Perikatan pada pilihan raya Persekutuan 1955 dengan kemenangan 51 daripada 52 kerusi yang dipertandingkan Baik. pada pilihan raya tersebut. Dan Tunku dengan uh, uh, memenangi majoriti ketika itu uh, telah memulakan langkah seterusnya selepas itu dengan hmm. membuat perundingan kemerdekaan. Perkara yang dibincangkan membawa isu-isu berkaitan dengan hal keselamatan. Kemudian kita ada hubungan British dan tanah Melayu. Sebab hmm. kan kita nak merdeka, Betul. bagaimana hubungan selepas kemerdekaan tersebut? Hmm. Adakah tanah Melayu bernaung? Adakah tanah Melayu bebas? Hmm. Atau ada syarat-syarat yang perlu dipatuhi? Dan ianya juga adalah soal berkaitan dengan perlembagaan negara yang akan mereka Baik. nak wujud satu negara mesti ada perlembagaannya sebagai panduan dan undang-undang tertinggi yang diguna pakai oleh sesebuah negara dan dalam kes ini Persekutuan Tanah Melayu Baik. 1957. Baik, kita tengok. Jadi, apabila parti perikatan memenangi, kita tahu perikatan tadi bermaksud adalah gabungan beberapa parti politik mm -hmm. yang membentuk satu gabungan ketika pilihan raya 1955. Mm -hmm. ha, jadi, waktu itu kita ada MCA, kita ada MIC, maka daripada situlah kita ada wakil-wakil uh, uh, seperti mana yang tengok pada slide yang sedang cikgu tunjukkan ini kalau kita baik. tengok dia ada wakil daripada orang Ceylon IEC Turai Singam kita ada ketua Parti Rakyat Ahmad Bustamam, kita hmm. ada pemimpin Parti Negara wakil Parti Buruh dan wakil daripada kaum Serani baik. mereka telah pun ada ketika itu dan bersama-sama dengan Tunku untuk mendapatkan kemerdekaan Persekutuan Tanah Melayu 1957 hmm. baik seterusnya kita tengok rombongan kemerdekaan ke London kita tengok Okay. Wakil Raja-Raja Melayu, ini semestinya tak akan ketinggalan. Bila kita yeah. menyebut Persekutuan Tanah Melayu, walaupun sampai ke hari ini Malaysia, mm -hmm. kita jangan sekali tinggalkan Raja-Raja Melayu tetap berada sebagai tunjang di dalam negara kita hari ini. Mm -hmm. Dan tak ketinggalan ketika itu. Jadi, Wakil Raja-Raja Melayu, kita ada Menteri Besar Perak, Datuk Panglima Bukit Gantang. Kita ada Menteri Besar Selangor, Encik Abdul Aziz Abdul Majid. Kita ada Datuk Muhammad Set daripada Menteri Besar Johor dan Menteri Besar Kelantan, Datuk Nik Ahmad Kamil yang bersama-sama dalam rundingan tersebut dan kita ada sudah pasti wakil daripada parti-parti kita ada Tunku Abdul Rahman sendiri mm -hmm. sebagai ketua kepada perikatan ketika itu kemudian kita ada Datuk Abdul Razak Hussein kita ada Tun H.S. Lee dan kita ada Dr Ismail Abdul Rahman ataupun ini kita kenali sebagai Tun Dr Ismail, Ismail eh okey ha inilah dia ha inilah dia uh, uh, kita boleh katakan avenger mm. eh avenger hero-hero yang membawa kepada kemerdekaan Sekutan Tanah Melayu 1957 ha ni baik. tadi sebut-sebut nama kan ha dekat situ ha tu orang ni kita tengok hujung mm -hmm. sekali Datuk Ni Ahmad Kamil kita ada Dr Ismail Abdul Rahman Datuk Panglima Bukit Gantang kita ada Tokku Abdul Rahman Datuk Set dan sebagainya so ini adalah individu-individu uh, uh, yang terlibat mm -hmm. dan bertanggungjawab dalam rundingan kemerdekaan tersebut baik Baik. Ha. Jadi ini adalah perjalanan ya. Perjalanan rombongan kemerdekaan daripada Kuala Lumpur ke London. Ha, saya ingat. Saya pernah tinggalkan tugasan ini tadi kepada murid-murid di atas talian. Baik. Ya. Kita minta perkongsian. Yang pertama, okay, siapa hmm. nak kongsikan dengan kita? Siapa nak mulakan? Boleh Angkat hmm. tangan. Siapa yang nak mulakan tadi? Hmm. Siapa nak mula dulu agak-agaknya? Siapa agak nak mula? Hani Akilah? Hmm. Silakan. Siapa yang mula? Mula-mula dia? Boleh, murid-murid. Okey, langkah yang pertama. Uh -huh. Langkah yang pertama. Cikgu pilih boleh? Siapakah yang yang nak mulakan? Ha. Ha. ha ya, terus. Hani oh, Akilah. Si Hani Akilah, silakan. Hmm. Yang pertama... Tunku Abdul Rahman berangkat dari Kuala Lumpur ke Singapura dengan menaiki kapal terbang. Baik. Okey, langkah yang kedua. Yang ha. kedua. Step yang kedua dalam perjalanan tersebut. Siapa nak kongsikan dengan kita? silakan. Hmm? Jangan takut, jangan malu ah, dengan segan. Tak apa-apa, apa, kita petik terus. Rania. Ha. Rania, langkah kedua Rania. Langkah kedua. Hmm. Pada 1 Januari. Pada 1 Januari 1956, uh -huh. pukul 5 petang, rombongan kemerdekaan menaiki kapal laut MV Asia berlepas dari pelabuhan Tanjung Pagar Singapura dengan membawa semangat merdeka. Hmm. Baik. Baik. Perjalanan yang ketiga, RNR seterusnya? Apa yang berlaku yang, yang ketiga. ketiga? Baik. Silakan ya. Syafana. teruskan Syafana. Lumbung ini sehingga Karachi, Pakistan kemudian mereka melaki kapal terbang untuk menuju ke London. Hmm, dan akhir sekali Dina Cikgu saya nak bantu. nak ha, bantu boleh, teruskan. Boleh, Hani Akilah. Akilah terbaik. Yang terakhir, akhirnya rombongan ini tiba di London pada 14 Januari 1956. 1956. 14 Januari 1956. Jadi perjalanan mm -hmm. ini tadi akhirnya mengambil masa lebih kurang satu bulan. Mm hmm. Mereka berangkat daripada awal dan 14 Januari baru mereka Sampai. Ha, ini, saya yeah. ada soalan. Yeah. Maaf saya macam lelaki. Oh, kenapa yeah. rombongan kemerdekaan ini ambil jalan yang jauh dan mengambil masa agak lama? Ha, hmm. Ini nama dia strategi, Nisa. Hmm. Okay, kenapa Tunku memilih jalan macam itu? Kalau hmm. tengok sekejap naik kapal terbang, lepas tu naik kapal laut, yeah. lepas tu naik kapal terbang semula. Hmm. Sebenarnya, wakil-wakil ini tadi bukannya mereka bersama daripada awal. Oh. Yang mencadangkan ini tadi adalah Tunku dan tungku sudah pasti ada mengutus surat kepada majlis raja-raja yeah. untuk apa yang diusulkan dan bila sampai kepada tarikh yang telah dipersetujui maka orang-orang mm -hmm. yang telah di uh, diaktifkan oleh tungku tadi melalui mm -hmm. surat panggilan untuk membuat rombongan ini menghantar wakil-wakil mereka baik. jadi mereka tak berbincang di perawan mm -hmm. perjalanan yang mengambil masa ini tadi adalah ruang untuk yeah. mereka berbincang apa yang nak dituntut dan apa yang nak dibincangkan dengan pihak British nanti baik Ha, sebab kalau kita tengok, tengok. Okay, ini adalah ilustrasi bagaimana keadaan di Tanjung Pagar. 10,000 orang eh, waktu itu. 10,000 orang. Okey. okey jadi ini perjalanan yang diterangkan oleh murid-murid di atas talian hmm. tadi. Kalau kita tengok mereka naik kapal laut, naik kapal uh, uh, NV Asia dari hmm. Singapura, singgah di Karachi, sambung perjalanan dengan naik kapal terbang. Hmm. Ha, ini jawapan kepada soalan ini tadi. Berbuat demikian untuk guna masa berbincang dengan wakil Raja-Raja Melayu dan menyusun strategi. Kita nak berunding ni? Yeah. Nak berunding. Mesti ada strateginya. Okey, jadi ini adalah perjalanan dia secara uh, ringkasnya, uh -huh. ha, singgah di Karachi Pakistan kemudian menaiki ke kapal terbang menuju ke London tiba Baik. di London pada 14 Januari 1956. Okey, dan rundingan tersebut berlaku di Lancaster House London daripada 18 Januari hingga 5 Februari 1956 Baik. dan hasil rundingan inilah yang dibawa balik ke tanah Melayu. Ha, Okey. Jadi yang ini adalah perkara-perkara yang dirundingkan ketika itu. Kalau tengok hmm. mungkin murid boleh merujuk dalam buku teks kepada perkara-perkara yang dirundingkan yeah. dekat muka surat yang ada di buku teks tu. Baik. Ha. ha. Kalau buku teks ni ha, bolehlah ha, rujuk. Ada tu. Dekat Baik. awal lagi ni. Isa. Awal lagi. Okey, silakan lagi. cikgu. Ha. Kita teruskan. Awal lagi eh? Baik. Okay. Jadi pada akhirnya ha itulah tadi yang kita nak tunggu tadi sambutan bersejarah Tunku sampai balik semula ke Tanah Melayu selepas selesai rundingan dan tiba di lapangan terbang Batu Berendam Melaka pada 20 Februari 1956 hmm. dan ha uh, itu kita tengok cerita kasar dia yeah. ada satu perkara nampak diarak di Mandaili ha uh, kemudian ini adalah kereta yang Tunku naik ha uh, inilah keadaan waktu itu. semua so, orang nak tunggu Tunku balik apakah keputusan merdeka ke atau tidak atau perlu ada perkara-perkara yang perlu dipenuhi lagi dan ini adalah orang yang memainkan peranan kepada satu tarikh keramat yang semua orang hari ini tahu yeah. iaitu 31 Ogos 1957 inilah dia orangnya Sheikh Abdullah Fahim mm -hmm. orang yang mencadangkan kepada tungku untuk pengisytiharan kemerdekaan Persekutuan Tanah Melayu tersebut diisytiharkan pada 31 Ogos 1957 baik Uh, ini semua keadaan kalau kita tengok waktu tu ha uh, nampak ada log yo, kita ada gaffa barber kita ada VT sambatan yang ada untuk sambutan ketika itulah uh, baik panjang lebar cerita dia dekat situ ya, betul, mari Cikgu. kita uji kita punya murid-murid dekat atas talian ni uh -huh. cakna ataupun tidak dengan yeah. maklumat kecil yang kita kongsikan di tepi tadi baik, baik. saya nak tanya dengan murid di atas talian gambar ni tadi uh, tadi dah tunjuk kan kan dah tunjukkan gambar ni uh -huh. baik Siapakah orang ni? Siapakah individu dalam gambar ni? Mungkin murid di rumah boleh juga. Boleh. Cuba nak jawab. Ha, cuba nak jawab. Ada yang nak cuba? Ada yang nak cuba? Soalan Siapakah pertama. Abdullah ha, Oi, okay, siapa Abdullah Fahim? Oi, boleh buat dan jawab. Okey, siapa nak jawab? Syafana. Ha, okey, kita bagi Syafana. Ya, yeah, Syafana. Silakan. Okey, Abdullah Fahim. Sheikh Abdullah Fahim. Ha, Okey. Betullah betul tu. Dah ada nama dekat ah, situ. Yeah. Kalau dia tak dapat jawab, ha, ada yang tak kena di mana-mana. Nak bagi ganjaran, ya. cikgu? Kita bagi ganjaran. Jadi, risau, eh, so kita bagi dekat Syafana. Ha, tapi soalan yang lebih penting, apakah hmm. yang dicadangkan oleh tokoh ni kepada Tunku Abdul Rahman pada ketika itu? Hmm. Hmm. Siapa tahu? Siapa nak cuba? Soalan hmm. kedua. jangan senyum-senyum je. Hmm. <laughs> je. Ha, semua senyum-senyum je. silakan. Ya, Anni Akila. Teruskan dan beliau ialah pak tarikh kemerdekaan Tanah Melayu. Mm -hmm. iaitu 31 Ogos 1957. 31 Ogos 1957. 57. Betul. Betul jadi? Betul. Ganjaran kita ganjarkan kepada Hani Akila. Baik. Baik. Okey, Cikgu saya rasa setakat ini perbincangan kita belum habis lagi. Belum? Kita akan rehat seketika. Jadi tunggu kembali selepas ini ke Didik TV KPM. So, apa apa tadi Cikgu? Hmm. KPM. Selamat kembali menonton Menengah Atas di Didik TV KPM masih dengan perbincangan kita tajuknya Perlembagaan Persekutuan Tanah Melayu 1957 dengan Cikgu Ridwan dan murid-murid dari Sekolah Menengah Agama Datuk Kelana Petra Makmur. Jom Cikgu kita teruskan. Baik, ha, tadi kita dah pergi kepada latar belakangnya hmm. kepada Perlembagaan Persekutuan tersebut iaitu dengan rombongan kemerdekaan. Eh. Rombongan kemerdekaan yang diketuai oleh Tunku Abdul Rahman ke London berunding bawa balik British benarkan kita merdeka. Okey, tapi tak semudah itu. Aa, apa yang nak dibuat seterusnya? Katakan balik-balik terus mereka kan. Ya, betul. Tak, kita pergi kepada langkah-langkahnya. Jadi, apabila balik, Tunku mula menubuhkan Suruhanjaya Perlembagaan Persekutuan Tanah Melayu. Aa, atau nama lain dia, aa, nanti kita akan sebut lepas ni. Jadi, satu nama lagi. Aa, nanti kalau jumpa jangan pelik pula, eh lain tak. Perkara yang sama. Jadi, Suruhanjaya Perlembagaan Persekutuan Tanah Melayu ini... ...mempunyai peranan yang tersendiri dan ianya menjadi uh, faktor... ...yang paling penting dalam menentukan sama ada Tanah Melayu... ...boleh diisytiharkan merdeka ataupun tidak. Mm -hmm. uh, baik, kita tengok. Apakah langkah-langkah yang diambil? Peranan Persekutuan Perlembagaan Tanah Melayu. Yang pertama, kita tengok. Yang akan mereka lakukan adalah memeriksa aturan perlembagaan yang wujud di seluruh tanah Melayu mengambil kira kedudukan dan martabat ratu England dan raja-raja Melayu. Seperti mana yang kita faham bahawa sekarang kita nak membentuk persekutuan tanah Melayu yang mana kita ada Kelantan, Terengganu, Johor, kita ada Selangor, kita ada Perlis, Kedah, Pahang, Pahang. dan setiap kerajaan-kerajaan ini mempunyai peraturan dan perlembagaan mereka sendiri. Aa, jadi Peranan dia sekarang ni memeriksa aturannya untuk menyelaraskan membentuk satu perlembagaan yang dipersetujui oleh semua dan sekarang nak memperolehi kemerdekaan daripada British mesti diselaraskan juga dengan uh, martabat dan kedudukan ratu British juga uh, ratu England eh uh, jadi kita nak tengok tak boleh ada yang lebih ada yang kurang ada yang dominan ada yang tidak dan sebagainya mm -hmm. jadi mereka akan memeriksa langkah yang kedua memberikan cadangan memberikan cadangan terhadap perlembagaan persekutuan sebagai unit tunggal bebas dan berkerajaan sendiri mm -hmm. dalam lingkungan commonwealth berdasarkan demokrasi berparlimen dengan dua dewan perundangan. Ha, kalau kita tengok ini dah macam lebih kurang dengan apa yang kita ada ini. Yeah. Kita ada raja berperlembagaan, kita ada demokrasi berparlimen, kita ada Dewan Negara dan Dewan Rakyat. Ha. Mm. Itu hari ini tapi in, ber, perkara ini memang telah diputuskan awal lagi ya, eh? ha, dan kita semua tahu ha, di rumah tahu tak? Tahu tak? Yang negara kita hari ini memang negara Commonwealth. Ha, ya. Ini dah semestinya. Apa negara Commonwealth ni? Negara-negara yang pernah dijajah oleh British. British. Ha. Itu langkah kedua. Langkah ketiga. Okay, langkah ketiga kita tengok mewujudkan kerajaan pusat yang kuat dengan kerajaan negeri juga mempunyai autonomi tertentu. Ha baik, murid-murid kat rumah jangan tak tahu bahawa negara kita memang ada dua kerajaan. Mm -hmm. Kita ada kerajaan persekutuan dan kita ada kerajaan negeri. negeri. Ha, jadi kerajaan persekutuan ada hak bidang kuasa dia mm -hmm. dan kerajaan negeri mempunyai autonomi kuasa mereka dalam bidang-bidang tertentu contohnya seperti tanah. Yeah. Ha, tanah adalah hak milik mutlak kerajaan negeri. negeri. Tapi keselamatan, tentera polis semuanya di bawah persekutuan. Baik. Nah, baik. Itu langkah yang ketiga. Kita pergi langkah seterusnya. Langkah yang keempat. Baik, kita tengok ada apa dekat langkah yang keempat iaitu melindungi kedudukan raja-raja Melayu sebagai raja berperlembagaan di negeri masing-masing. Ha, sekarang kita nak gabungkan semua negeri ini tadi. Mm -hmm. Jadi setiap negeri ada raja. Jadi bagaimana dengan kuasa dan kedudukan raja-raja di setiap negeri ini tadi? Yeah. Ha, ini yang kuasa ini perlu fikirkan. Bagaimana nak melindungi? Nanti kalau dah bagi uh, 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 pahang terlebih, nanti selangor kata, eh mana boleh anu dia boleh. lebih pula? Ha. Uh, tak boleh. Uh, semua orang ada had bidang kuasa dia. Jadi yang ini, Suranjaya perlu fikirkan. Baik. Bagaimana nak selesaikan perkara ini. Baik, itu yang keempat. Kita pergi kepada yang kelima. Ha. Okey. Kemudian yang kelima nampak? Mencadangkan... Satu jawatan bagi ketua negara uh -huh. iaitu Yang di-Pertuan Besar, ketika itulah Aa, dan akhirnya dikenali sebagai Yang di-Pertuan Agong untuk Persekutuan Tanah Melayu. Aa, ini ni rentetan daripada yang empat tadi kedudukan raja-raja yeah. tadi. Aa, jadi dah siapa nak jadi ketua ni? Kita ada raja, kita uh -huh. ada kita ada sultan Johor, kita ada Sultan Pahang, uh -huh. Sultan Terengganu, Sultan Kelantan. Siapa nak jadi ketua ni? Siapa nak jadi ketua kepada persekutuan? Sebab mereka tadi adalah sultan di negeri masing-masing. Yeah. Ha, siapa nak jadi? Maka ha, wujudlah jawatan yang di-Pertuan Besar ini... Ha, ...yang akhirnya hari ini kita kenali sebagai yang di-Pertuan Agong. Ha, siapa yang di-Pertuan Agong sekarang? Siapa tahu? Ha, baik. Itu langkah yang kelima. Okay, kita pergi kepada langkah yang seterusnya. Langkah baik. yang keenam. Baik. Mencadangkan satu bentuk... ...mencadangkan satu bentuk kewarganegaraan... bagi ...persekutuan tanah Melayu. Ha, dia ada satu bentuk kewarganegaraan. Eh, kenapa pula macam tu? Ha, jangan lupa bukankah kita ada imigran yang dibawa oleh British sepanjang pendudukan mereka di Tanah Melayu. Mereka hmm. bawa imigran daripada negara China, daripada India, daripada negara-negara lain datang menjadi imigran di negara kita sekarang. Bila dia nak merdeka ke Tanah Melayu, bagaimana dengan status imigran-imigran ini tadi? Jadi, mereka perlu membincangkan bagaimana untuk menguruskan mereka dengan memberikan satu taraf kewarganegaraan kepada persekutuan baik, baik. yang keenam dan yang ketujuh kita tengok apa pula yang ketujuh menjaga kedudukan istimewa orang Melayu dan kepentingan sah kaum lain ha so memang dah orang Melayu tadi mereka adalah di bawah sultan daripada ya. awal mereka memang orang yang menetap di bawah persekutuan ini yang dikenali sebagai persekutuan tanah Melayu 1957. Jadi mereka ada hak mereka tetapi mereka yang diterima sebagai warga negara juga mempunyai uh, hak mereka sendiri ya, dan ya. tidak boleh mengambil hak orang lain. Lah. Jadi Suruhanjaya perlu fikirkan bagaimana untuk menyelesaikan perkara-perkara ini. Eh. Okey. Ha, jadi di bawah Suruhanjaya, ha, ini yang saya kata tadi. Ya. Ha, kita akan baca tadi adalah Suruhanjaya Perlembagaan Persekutuan, Tuan Tanah, Tanah Melayu. Melayu. 1997. Nama lain dia Suruhanjaya Rid. Kenapa Suruhanjaya Rid? Rid ya R E I D bukan Rid, Ridwan, faham? Ha, Suruhanjaya Rid. eh? RIT, Rit. ah ha, tu orang dia. Ha, kalau Ridwan dia handsome lagi pada Lord Rid tulah. Ha eh, kalau tengok okey tu dia Lord Rid. Ha adalah anggota-anggota dia. Kita ada mm -hmm. Sir Ivor Jennings, kita ada Sir William Metcalf. kita ada Mr B Malik mm -hmm. dan Mr Abdul Hamid. Hamid. Ha ya, ya. nampak. wakil-wakil yang ada tu. Kita ada wakil Britain, Britain, Australia, mm -hmm. India, Pakistan semua ada dekat situ mm -hmm. eh. Okey. Jadi dekat sini, ha kita dah buat Suran Jaya, kita dah bagi tugas dia tadi, kemudian yeah. gerak kerja. Jadi mm -hmm. bagaimana Suran Jaya nak menyelesaikan persoalan-persoalan yang ditimbulkan dalam langkah-langkah tadi? Mm -hmm. Jadi yang pertama apa yang mereka buat? Meminta cadangan penduduk. Ha, Kena minta bagaimana, ya. apa yang orang Melayu nak, apa yang uh, imigran Cina nak, apa yang ya. imigran India nak, apa yang kaum-kaum lain nak, apa tuntutan daripada Raja-Raja Melayu dan sebagainya. Okay, kemudian menerima memorandum bertulis daripada berbagai pihak. Ha, dah minta, ha, buat bertulis, hantar. Ya. Kemudian mereka akan proses. Okay, kemudian, meneliti kedudukan perlembagaan. Dah dapat semua tadi. Buat cadangan, kemudian baru teliti apa yang nak diputuskan. Kemudian, memesyorat dan melawat. Ha, mesti kena pergilah. Dah dapat persetujuan daripada Sultan Terengganu, Sultan Kelantan, daripada Kerajaan Pahang, Kerajaan Johor dan sebagainya. Dan hmm. akhirnya, bersidang ah ha, membincangkan pelbagai isu dan setakat yang diketahui 118 kali perjumpaan wow. telah diadakan bagi mengkaji, membuat laporan dan cadangan kepada perlembagaan Persekutuan 1957. 118 ha. kali. Ya, 118 cikgu. kali. ya, ha, bukan sikit-sikit. Ya. Yeah. Ha, perjalanannya baik. Ha, tadi kita dah nampak gambar-gambar gambar-gambar -gamba tadi. Ya yeah, betul. Ha, Ada murid-murid yang di rumah dan yang di dalam talian? Bersedia untuk diuji. Bersedia cam atau tidak siapa yang ditunjukkan. Mari kita tengok. Ha. Gambar yang sama. Mari kita hmm. cuba dengan murid-murid di dalam talian. Baik, kita okay. nak mula dari gambar yang paling kanan kita atau yang paling kiri? Kita mula daripada yang paling kiri eh. Ah, kiri. Baik. baik, kita mula dengan yang paling kiri. Baik, yang paling kiri siapa nama dia? Yang paling lah, paling hmm. hujung. Yang paling hujung yang sebelah saya ni. Siapa hmm. nak jawab? Siapakah okay, siapa nak nak jawab? figura di dalam uh, gambar hmm. tersebut? Ada yang tahu? Hmm. Hmm. Angkat hmm. je tangan, angkat hmm. je tangan. Kalau tahu terus angkat tangan. Jangan malu. Ah, Okey, yeah, yeah. Rania Hana silakan. Ya yeah, Rania. Hakim Abdul Malik. Hakim ha? Abdul Malik. Mari kita tengok betul ke tidak. Pam. Hakim, Hakim Abdul, Abdul Hamid. Ah, ha, ha. siapa Malik? Ah, ha, tak, ha. tak apa, mungkin keliru sikit kan mungkin cikgu. Mungkin keliru sikit nama ha. yang hampir-hampir ada tak nama Malik kat situ? Ha. Eh, Hadun. ada. Ada ha. Malik, ada Hamid. Ha. Ha. Okey. Tak apa, tak apa. Tak kita tak dah tahu Tak, jawapan, tak ya. apa, tak apa. Okey, kita ada Gambar yang seterusnya. Baik, gambar yang kedua. Ha yang Jason tu. Siapakah? Ha, yang siapa nak cuba, cuba awak, gambar yang kedua. Ha ah, ni Akilah, yeah, lah. silakan. Ya, Akilah. Mr B Malik. Mr B. B Malik. Ha, ah, hmm. Mr B Malik. Ha ah, barulah betul. Malik. Yeah. Ah, Hakim bin Malik. Malik. Kita tengok betul ke tak? Hakim bin Malik. Baik, Baik. betul. Malik tu betul? Ha, betul. Ha B Setar tu je yang dia sebut B. Hmm. Ha B itu Ben. Okey, baik. Yang ketiga, gambar yang tengah-tengah. Ha hmm. yang tersenyum manis tu. Ha siapakah gerangan orangnya? Siapa nak cuba? Siapa nak cuba? Yang di gambar yang di tengah-tengah. Yang hmm. di tengah-tengah. Murid-murid di rumah tahu tak jawapannya apa? Hmm sama nak cuba. Siapa ha. yang belum jawab lagi boleh cuba ya. Jangan takut-takut, tak apa kalau salah, ha. tak apa kita belajar bersama-sama. Ah, ha, saya rasa ada yang dah tergantung tu sebab Shafana hmm. tu tak berhenti dia punya senyum. Oh. <laughs> <laughs> ha, Okey, okay, Tak apa? Yang tengah bantu? tu siapa? Adain siapa nama dia? Hmm? Sir William McCall. Okey. Ha. Okey. Okay. Kita tinggal seorang lagi. Okey, satu lagi, satu lagi. Satu lagi. Okay, siapa nak cuba jawab satu lagi? Hmm. Ada yang nak cuba atau ada yang oh, nak bantu? Ini Rania Hana. Okey, ya Rania. Teruskan Rania. Siapa gambar tu yang macam profesor tu? <laughs> Sir Ivor Jennings. Sir Ivor Jennings. Jennings. Kita tengok betul. Sir William Ivor Jennings. Okey betul. Hmm. Ha, tulis dalam jawapan masih boleh terima. Okey. Kita dah tanya dekat talian mai kita tanya dekat dalam dalam studio lah pula. Ha Nissa. <laughs> Saya ke? Yang ujung tu siapa tu? Ha. Saya baru bersedia ha. nak bagi ganjaran ha. murid jawab saya, betul. Saya, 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 bagi uh, clue ni. Okey, mm -hmm. jawapan dia Lord Reed. Lord Reed. Ha. betul ke? Betul? Lot yeah. Tadi cikgu kita ada dua murid yang dapat menjawab kita dengan betul. Kita ada dua murid yang dapat menjawab. Hani Akilah dengan Rani Hana. Kita letak Hani Akilah dengan Rani Hana. Betul? Baik. Ganjaran untuk mereka. Sementara mm. itu murid-murid di rumah mungkin ada yang macam alamat saya pun tersalah jawab. Tak mengapa. Boleh buka buku teks untuk lakukan lebih banyak rujukan. Kita akan berhenti seketika. Jangan ke mana-mana. Kembali selepas ini di Didik TV KPM. Satu lagi. Terima kasih masih menonton Menengah Atas di Didik TV KPM. Kita nak teruskan perbincangan kita, Cikgu, Betul. dengan topik kita hari ini. Silakan, Cikgu. Baik. Ha, tadi kita dah tengok latar belakangnya. Mm -hmm. Kita dah tengok suruhan jaya yang diwujudkan untuk membentuk Perlembagaan Persekutuan Tanah Melayu Baik. 1957. Sekarang, mm -hmm. kita nak tengok apakah langkah-langkah... Penggubalan perlembagaan persekutuan tanah Melayu yang merdeka. Tadi kita dah ada latar belakangnya, ya. kita dah ada uh, suruhan Jaya yang diwujudkan. Ya. Okey, sekarang kita dah dapat maklumatlah. Okey, sekarang kita nak buat dia punya perlembagaan. Hmm. Baik. Uh, kalau tadi ada 118 kali uh, perbincangan, kita ada sekarang 131 memorandum yang diterima dari berbagai pihak hmm. di tanah Melayu dan sudah pasti antaranya yang kita terima yang mereka terima ketika itu yeah. adalah memorandum daripada raja-raja Melayu. Mm -hmm. So raja-raja Melayu buat memorandum hantar kepada kepada siapa? Ah ha, Suruhanjaya. RID ataupun Suruhanjaya Perlembagaan Persekutuan 1957. Kemudian ada juga memorandum daripada parti-parti politik, uh -huh. ada juga memorandum daripada badan-badan awam dan ada juga memorandum daripada orang-orang persaorangan. Semuanya diterima dan diteliti adakah cadangan itu relevan dan boleh dimasukkan dalam perlembagaan tanpa mengambil hmm. hak orang lain dan hmm. tidak melebihkan orang lain semua orang mendapat hak yang sepatutnya mereka baik. dapat di dalam persekutuan tanah melayu 1957 baik langkah pertama terima memorandum kita tengok langkah yang seterusnya okey kita tengok tadi kita ada menyebut tentang memorandum raja-raja melayu hmm. saya yakin selain daripada poin-poin kecil yang saya dah letakkan dekat sini saya ada tinggalkan tugasan kepada murid di atas talian. Siapa yang saya tinggalkan tugasan tersebut? Mm -hmm. Memorandum Raja-Raja Melayu. Ya, Syafana. Okay. Silakan. Hmm. Teruskan Syafana. Suaranya tak tak kedengaran. Uh Ha boleh pegang macam tu. Baik, silakan. Boleh? Ha, ada yang boleh bantu? Uh -huh. Kita tak dengar pula. Sorry Shafana. Shafana uh -huh. nak jawab dah tadi, cikgu. Okey, Rania boleh bantu mungkin? Silakan. Um, yang pertama sebanyak 131 memoran memorandum bertulis diterima mm -hmm. antaranya daripada pihak raja-raja Melayu mm -hmm. parti politik badan awam dan orang perseorangan untuk dipertimbangkan memorandum ini berkaitan dengan corak pentadbiran kewarganegaraan dan kedudukan istimewa orang Melayu mm -hmm. bahasa serta pendidikan mm -hmm memorandum daripada pihak Raja-Raja Melayu. Uh, yang pertama, Raja-Raja Melayu mengemukakan memorandum bagi Banginda Bang sendiri. Antaranya, Banginda mencandangkan supaya persekutuan yang merdeka mempunyai seorang ketua negara yang dikenali sebagai Yang di-Pertuan Nagong. Yang di-Pertuan Nagong harus dipilih oleh Raja-Raja Melayu berdasarkan ke, ke kanan, ke Keananan tempoh jawatan yang dicadangkan sebagai yang di-Pertuan Agong ialah lima tahun. Baik. Yang di-Pertuan Agong boleh meletakkan jawatan dengan persetujuan Majlis Raja-Raja. Raja-Raja Melayu melindungi kedudukan istimewa orang Melayu dan kepentingan sah kaum lain. Baik, terima kasih Rania Hana kerana bantu rakan kita tadi Shafana hmm. Nak bagi ganjaran tak Cikgu? Uh, bagi. Bagi. Ha, ha, Kerana pendidikan kita hari ini mementingkan kolaborasi. Baik. Hmm. Baik, jadi itu adalah memorandum daripada Raja-Raja Melayu. Tadi hmm. kita tengok selepas Raja-Raja Melayu, kita ada memorandum daripada parti-parti politik. Hmm. Okay. Jadi kita tengok parti-parti politik dan orang awam juga tidak ketinggalan dalam memberikan memorandum hmm. ataupun cadangan ataupun tuntutan mereka uh, uh, terhadap kepada Suruhanjaya hmm. bagi membentuk perlembagaan. Jadi kita tengok perkara yang pertama, soal kewarganegaraan. Baik, apa yang diminta di dalam soal kewarganegaraan tersebut? Iaitu testament amanah politik perikatan. Iaitu, hmm. namun ada perbezaan pandangan mengenai isu Jus Soli. Ha, ini berkaitan soal kewarganegaraan tadi ni. Yeah. Ha, bagaimana nak bagi taraf kewarganegaraan. Okay, kemudian, yang kedua, memohon mengetatkan soal kewarganegaraan. Ha, hmm. dah tak boleh longgar-longgar lagi dah nak jadi rakyat persekutuan okey mesti memenuhi syarat-syarat dan kriteria tertentu. Baik. Kemudian yang ketiga, menggesa suruhan jaya membuat peruntukan bagi kewarganegaraan menerusi kelahiran. Nah, ha, ini memang hmm. daripada parti politik lah. Maksudnya itu yang jadi kalau lahir di dalam persekutuan selepas tarikh tertentu maka ianya akan jadi rakyat persekutuan. Baik. Baik. Kemudian menuntut kedudukan kewarganegaraan mereka diteliti. Ha yang dah jadi warganegara ni Kena teliti adakah hmm. dia betul-betul layak untuk jadi warga negara dan mereka juga menuntut supaya hak-hak mereka dipertahankan. Kena ingat orang awam ini tadi termasuklah kaum-kaum hmm. lain selain daripada Melayu yang merupakan penduduk asal dan mereka merupakan imigran-imigran yang dibawa hmm. masuk. Itu sebab dalam jawatan kuasa kita ada nyeseh, kita ada serani, kita betul. ada uh, parti politik yang, yang berlatar belakangkan kaum India, kaum Cina dan sebagainya. Hmm. Jadi mereka menuntut perkara-perkara ini. Kemudian, itu soal kewarganegaraan. Yang seterusnya, memorandum daripada parti politik dan pihak awam berkaitan dengan bahasa dan pendidikan. Bahasa dan pendidikan. Eh. Okay, ada siapa yang nak kongsi berkaitan dengan bahasa dan pendidikan ni? Hmm. Ada yang nak kongsikan mungkin hasil bacaan atau rujukan. Mm -hmm. Rania nak ke angkat tangan tadi itu? Hmm? Silakan, silakan. Ya, Rania. Teruskan, Rania. Bahasa dan pendidikan. Memorandum daripada MCA menuntut supaya semua sekolah yang ada daripada aliran bahasa Inggeris atau vernakulum juga diteruskan. Eh, perlu diteruskan. Mm -hmm. Memorandum juga mencadangkan supaya semua sekolah kebangsaan mempelajari bahasa Inggeris, Melayu, Cina dan Tamil. Ah, ha, Baik. Terima kasih Rani Hana. Bagaimana cikgu? Isu bahasa dah sebut waktu itu. Okay, yeah. Betul? Uh, itu yang saya kata yeah. tadi, memorandum ini datang daripada orang awam dan kumpulan-kumpulan yang berlatar belakangkan mungkin agama, mungkin kaum dan tertentu. Jadi, kalau ini cadangan daripada macam tadi MCA, yeah. uh, Malaysia Chinese Association, jadi uh, mereka dah semestinya mencadangkan tentang bahasa Cina dan sebagainya. Kalau mm. ini daripada Persatuan Ceylon tadi, mereka daripada India dan sebagainya juga yeah. berlatar belakangkan bahasa dan mereka semua juga. Aa, dan sudah pasti tidak ketinggalan bahasa Inggerislah dan memang pendidikan formal yang ada daripada sebelum itu menggunakan bahasa Inggeris. Jadi cadangan-cadangan hmm. ini disampaikan demi kebaikan persekutuan yang akan lahir tak lama lagi. Ha. Baik, Baik seterusnya, reaksi daripada pelbagai pihak hmm. terhadap draf perlembagaan persekutuan Tanah Melayu. Yang ini saya memang pasti saya ada tinggalkan kerja rumah dekat murid-murid atas talian berkaitan dengan reaksi daripada pelbagai pihak ini. Baik, ha, saya rasa Baik. memang ada empat tu dekat situ. Ha, siapa Cikgu, yang nak kongsikan? sebelum kita tahu reaksi terhadap draf perlembagaan ini, mm -hmm. saya nak tanya kenapa draf perlembagaan Persekutuan dibentang di British semula? Lepas dah bentuk tu dia bentang semula. Kenapa Aha. agaknya? Ha, sebelum kita tahu reaksi ini. Kena ingat sebabnya mudah kita nak memperoleh kemerdekaan daripada pihak British. Baik. Jadi kalau kita tengok awal tadi dalam uh -huh. perbincangan awal tu mesti meneliti kedudukan Raja-raja Melayu uh -huh. dan Ratu England. Oh. Jadi dalam cadangan tu misalnya kena bagi tahu dekat Ratu England. Ha uh -huh. ini yang kami dari Melaya minta. Uh -huh. Ha. Jadi okey tak kami tak nak Queen ke apa ke uh -huh. dia letak dekat situ kan. Uh -huh. Ha jadi dah keluar dekat situ. Uh -huh. Uh, Okey. Jadi itu sebab pula. kena bawa ke Baik. Britain dulu. Baru Baik. bawa balik ke sini. Baik. Ha. Kita pergi kepada reaksi. Okey, siapa nak kongsi? Yang pertama. Umaira Syafana dia nak kongsikan. Ya, Umaira Syafana boleh? Boleh. Uh, dia ada empat tu. Ha. kalau ada mikrofon boleh pegang dekat sikit dengan mulut. Uh -huh. ha. Kuatkan sikit suaranya dan jangan lupa apa buka mikrofonnya. Buka ha. mikrofon. Saya pun lupa kadang-kadang, cikgu. -kadang, ya, betul. Boleh, Syafana? Boleh, Syafana? Oh, Rania, oh, Rania nak mula Rania dulu. Okay, Rania, ya, teruskan Rania. Silakan. Reaksi pertama. Terdapat ahli UMNO yang tidak bersetuju dengan konsep just solely kerana bimbang kedudukan istimewa orang Melayu akan tergugai. Mm -hmm. Agama Islam mestilah dilakui sebagai agama rasmi. Bahasa mm -hmm. Melayu dijadikan sebagai bahasa rasmi. Ah, itu yang Terdiri pertama. Mm -hmm. Yang kedua tak on Jaafar dari Parti Negara menolak syarat-syarat kewarganegaraan yang lang yang longgar. Mm -hmm. Hal ini mendorong Parti Negara, PAS dan Parti Rakyat mengadakan kompres pada 4 Mei 1957 mm -hmm. hingga 7 Mei 1957 untuk membincangkan draf perlembagaan ini. Mm -hmm. Yang ketiga, Parti PAS mula mengkritik soal keluarga negaraan yang dianggap tidak menjaga kepentingan orang Melayu dan mahu kedudukan agama Islam menjadi asas pemerintahan negara. Menuntut bahasa Melayu dijadikan bahasa rasmi. Yang terakhir, terdapat juga sebahagian daripada pertubuhan masyarakat Cina ingin menjadikan bahasa Mandarin sebagai bahasa kebangsaan. Sementara itu, MIC mahukan syarat keluarga negara negaraan dan penggunaan bahasa Tamil diberikan perhatian. Baik, terima kasih Rani Hana di atas perkongsian. Nampak banyak rujukan yang telah dilakukan cikgu. Nampak banyak yang dibaca tu. Ha. Bagaimana cikgu? Lengkap semua sekali. Semua ada dekat situ. Baik. Menunjukkan reaksi daripada pelbagai parti politik, orang awam dan tuntutan-tuntutan tertentu yang mahu dimuatkan dalam perlembagaan persekutuan. Baru sampai tiga. Kita hmm. ada beberapa langkah lagi. Langkah yang seterusnya, langkah empat. Ini yang Nisa tanya tadi. Ah ya. Bila dah dapat keputusannya, 9 Mei 1957, hmm. Toko Abdul Rahman, Dato' Abdul Razak, On Yoke Lin hmm. dan Viti Samatan bawa draft ini tadi, bawa ke Britain dan bincangkan semula. Kemudian dimuktamadkan, dipindah dan dibawa balik ke tanah hmm. Melayu dan barulah sampai semula dekat tanah Melayu, mm -hmm. baru dipersembahkan kepada Majlis Raja-Raja, Raja-Raja Melayu dan Baik. dibincangkan dalam Majlis Raja-Raja dan langkah yang keenam. Mhm. Mm Dibawa ke Majlis Perundangan Persekutuan, Raja-Raja dah perkenan, bawa ke Majlis Perundangan Persekutuan, dibentang dan dibahaskan dari 10 hingga 11 Julai 1957 dan yang terakhir, ah barulah Draf Perlembagaan Persekutuan Tanah Melayu diluluskan mm -hmm. pada 27 Ogos 1957. Nampak tarikh itu dekat sangat. Yeah, 27 Ogos lulus dan dikuatkuasakan pada 31 Ogos 1957. 57. Ha. Baik, kita dah tahu tujuh langkah-langkah yang perlu kita tahu bagaimana kita nak mencapai. Orang kata apa daripada memorandum itu mm -hmm. disampaikan, dibahas. Dan perbincangan Betul. banyak langkah-langkah yang telah diambil. Kita akan beritahu seketika yang di rumah jangan ke mana-mana. Kembali selepas ini di Didik TV KPM. KPM. Kembali menonton menengah atas di Didik TV KPM. Kita tak nak buang masa kita nak terus dengar penjelasan Cikgu Ridwan tentang subtopik yang seterusnya. Silakan Cikgu. Baik, maka telah sampailah kita ke hmm. pengakhirannya yeah. kemuncak kepada cerita kita hari ini. Hmm. Jadi kita nak pergi tadi sampai ke 31 Ogos 1957. Mm -hmm. Kita tahu tadi semua benda telah berjaya diputuskan yeah. akhirnya pada 27 Ogos mm. 1957. Dan sekarang kita nak pergi kepada 31 Baik. Ogos 1957. Hmm. Cikgu, cikgu, saya tertanya tanya, hmm. kenapa tarikh 31 Ogos 1957 tu dipilih sedangkan rasanya dah dah bincang-bincang sebelum tu lagi? Ha. Dia macam ni, mm. satu ...adalah cadangan daripada Syekh Abdullah Fahim tadi. Baik. Uh -huh. So Syekh Abdullah Fahim ini pakar falak. Uh -huh. uh, jadi dia adalah dia punya pandangan berdasarkan kepandaian dan ilmu yeah. dia. Itulah tarikh yang sesuai uh -huh. untuk diistiharkan. Istiharkan. Memang keputusannya dah ada yeah. tapi pengistiharannya pada 31 Ogos. Ah. Dan satu perkara yang cikgu nak murid di atas talian... ...maupun murid yang di rumah faham uh -huh. bahawa Persekutuan Tanah Melayu 1957... ...adalah berdiri sepenuhnya di atas perlembagaan uh -huh. yang diputuskan... Jadi perlembagaan itulah adalah persekutuan. Ah, ha, that's why tak ada perlembagaan tu persekutuan hmm. tu tak ada. Betul. Ha, tak ada. Jadi kita tengok. Jom. perkara yang berlaku. Baik, perjanjian Persekutuan Tanah Melayu. Nampak, perlembagaan itu adalah dokumen perjanjiannya. Itu sebab kita ada belajar tentang Uh, uh, mengimbangi di antara queen england dengan raja-raja melayu yeah. pembahagian kuasa di antara sultan-sultan siapa yang nak dijadikan raja kepada persekutuan dan sebagainya semuanya hmm. adalah perjanjian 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 Baik. yang dipersetujui oleh semua pihak eh Okey. Jadi, dalam usaha membentuk perlembagaan Persekutuan Tanah Melayu 1957, satu perjanjian telah ditandatangani pada 5 Ogos 1957 yang dinamakan sebagai Perjanjian Persekutuan Tanah Melayu eh. Perjanjian ini mengandungi beberapa perkara seperti pengamalan raja berperlembagaan, sistem demokrasi berparlimen, kewarganegaraan, kedudukan istimewa orang Melayu dan kepentingan sah kaum lain serta kedudukan agama Islam dan bahasa eh right. ha, perjanjian kemerdekaan ini ditandatangani oleh raja-raja Melayu Sir Donald Gilivry bagi pihak baginda Queen Elizabeth di King's House Kuala Lumpur perjanjian ini dijadikan asas pembentukan perlembagaan persekutuan 1967. nampak dia yeah. tandatangan 5 Ogos Betul. tadi right. diputuskan tadi pada 20 25 Ogos ha, mm -hmm. 25 Ogos dah putuskan 2020 ha, 20, 20 hari je lepas tu kita putuskan perlembagaannya. Baik mm -hmm. kita tengok. Ha, ini adalah perkara-perkara yang termaktub di dalam perlembagaan tersebut iaitu pengamalan raja berperlembagaan, sistem demokrasi berparlimen, mm -hmm. kemudian perkara yang membabitkan dengan kewarganegaraan, perkara yang membabitkan kedudukan istimewa orang Melayu dan yeah. kepentingan sah kaum lain, kedudukan mm -hmm. agama Islam dan kedudukan bahasa Melayu sebagai bahasa kebangsaan. Baik, kita tengok. Yang pertama, pengamalan raja berperlembagaan. Ha, kalau tengok dekat dalam buku teks tu muka yeah. surat berapa ni sah ada buka, buka eh. Ini surat. adalah petikan daripada mm. perlembagaan yang sebenar. 20, 224 dan 225. 224, 225. Ha, mm. boleh tengok, boleh rujuk dekat situ. Ini yeah. adalah potongan daripada perlembagaan yang sebenar. Jadi, mm. dalam pengamalan raja berperlembagaan dan sistem demokrasi berparlimen. Apa yang di Maktubkan antara perkara pentingnya. Pertama, pemilihan yang di-Pertuan Agong dilantik di kalangan Raja Melayu setiap lima tahun. Ha, kan? Sekarang kita setiap lima tahun tukar ya, yang di-Pertuan Agong kan? Uh -huh. Kemudian bahagian yang keempat, Negeri Persekutuan Perkara 82-1. Ha, itu memang dah termaktub. Bolehlah tengok yang ada pada uh, slide yang cikgu tayangkan. Perkara yang kedua, kewarganegaraan. Ha, ini juga merupakan perkara yang sangat penting dan ada perjanjiannya. Yang pertama, di bawah kewarganegaraan, setiap orang yang dilahirkan dalam persekutuan pada atau selepas hari mereka akan jadi warganegara. Hmm, Ada tiga cara kewarganegaraan iaitu penguatkuasaan undang-undang, perkara 14. Memohon didaftarkan sebagai rakyat, minta untuk jadi warganegara, perkara 15. Dan memohon menukar kewarganegaraan atau naturalisasi, perkara 19. Dan yang ketiga, terkandung dalam bahagian 3, warganegara. Ini semua hak-hak yang berkaitan dengan... ...kewarganegaraan. Baru dua, Baru kita dua. ada perkara yang ketiga iaitu... ...kedudukan istimewa orang Melayu dan kepentingan sah kaum lain. Orang Melayu ada kedudukan istimewanya dan kaum lain juga hmm. mempunyai... ...kepentingan sah mereka. Pertama, memelihara kedudukan istimewa orang Melayu. Ini termaktub dalam perlembagaan. Yeah. Kedua, rakyat mempunyai hak dan... ...kewajipan yang sama. Semua rakyat harus patuh kepada... ...kewajipan yang sama kepada negara yang kita diami Rakyat berketurunan Melayu diberikan keutamaan itu perkara yang ketiga hak untuk masyarakat lain tetap dipelihara dan dilindungi boleh nampak ini adalah potongan daripada perlembagaan yang sebenar ya, yang murid -murid asal murid ya boleh rujuk buku teks cikgu ya boleh saya. rujuk hmm. dekat buku teks potongan itu ada di dalam buku teks ha perkara yang ketiga perkara yang keempat hmm. kedudukan agama Islam Kedudukan agama Islam, bahawa agama persekutuan dan agama lain boleh diamalkan. Agama Islam sebagai agama rasmi persekutuan, mm -hmm. agama lain bebas diamalkan yeah. di dalam persekutuan. Tidak ada uh, uh, sekatan. Mm -hmm. eh. Dan perkara ini termaktub di dalam perkara tiga, kurungan satu. Yang keempat dan yang kelima, kedudukan bahasa Melayu iaitu diiktiraf sebagai bahasa kebangsaan mm -hmm. dan bahasa pengantar bahasa komunikasi itu sebab kalau kita tengok dekat yeah. signboard dia guna bahasa Melayu. Melayu. Ah, kita jawab SPM wajib lulus bahasa Melayu. Melayu dan jangan lupa subjek sejarah kena wajib lulus juga. Betul. Ha ah, kan? Kena lulus subjek sejarah juga. Ha ah. mm -hmm. jadi habis lima perkara utama di dalam perlembagaan dan inilah yang menjadikan negara kita unik hmm. dan harmoni. Ya, ha. itu dia cikgu sebenarnya dalam pada kita berbincang topik kita hari ini perlembagaan hmm. persekutuan tanah Melayu 1957 kita dah tiba di penghujung kelas kita cikgu. Hai, tak cukup masa. Ini. Mungkin murid-murid boleh sambung ulang kaji, baca buku teks di rumah dan sedikit kesimpulan terhadap apa yang telah kita belajar setakat hari ini cikgu. Ya, setakat ini hmm. ya macam saya kata tadi inilah kemuncak kepada apa yang kita pelajari hari ini hmm. iaitu perlembagaan persekutuan yang menjadi intipati kepada persekutuan tanah yeah. Melayu. Mm -hmm. Perlu difahami oleh murid-murid yang di rumah mahupun yang di dalam talian mm -hmm. bahawa perlembagaan persekutuan ini telah dibina dengan teliti yeah. dengan mengambil kira pandangan daripada semua pihak mm -hmm. dengan mengutamakan semua pihak tanpa meninggalkan sesiapa pun di belakang. Jadi tidak ada yang dikecualikan, Baik. tidak ada yang ditinggalkan, yeah. tidak ada yang didiskriminasikan, semua orang mendapat hak yang sepatutnya untuk mereka itulah betul yang menjadikan itu. negara kita unik, unik betul, dan hebat. Baiklah cikgu secara keseluruhannya maklumlah murid-murid kita ni setia bersama dengan kita betul? sepanjang kelas kita. Bagaimana cikgu dengan pelibatan mereka hari ini? Saya tengok bertepatan dengan apa yang nak di. Hmm perolehi daripada KSSM ya. Yeah. Memang murid kita berada di tahap yang baik hari ini. Yeah. Kolaborasinya baik. Flip classroom yang dilakukan, hmm. perujukan awal yang hmm. dibuat oleh mereka membawa maklumat yang baik dan mereka memberikan kerjasama yang baik Betul. di kalangan mereka. Mereka Saya suka murid-murid kita saling bantu membantu Tepat. dan cikgu bagaimana kalau murid-murid yang lainnya nak dapat lebih latihan pengukuhan? Buku teks dah baca ni. Buku teks dah ha, baca. Latihan pengukuhan nak buat macam mana cikgu? Bagaimana nak dapatkan ha, bahan? bahan boleh terus ke laman kpm perkaseku untuk dapatkan hmm. maklumat lebih slide yang cikgu kongsikan ni ada di sana dan ada latihan yang yeah. lebih demi pemahaman dan pengukuhan yang lebih baik dalam topik yang kita belajar hari ini. Baiklah murid-murid, hmm. boleh ke pautan yang tertera di kaca televisyen anda sebentar. Tadi terima kasih saya ucapkan kepada Cikgu Ridwan dari Sekolah Menengah Agama Datuk Kelana Petra Makmur Seremban Negeri Sembilan. Betul? Terima kasih juga kepada murid-murid juga dari sekolah yang sama bersama-sama dengan kita hari ini. Kepada jurubahasa isyarat juga terima kasih saya ucapkan Cikgu Azlana Mas'uri dari Sekolah Kebangsaan Pendidikan Has Jalan Pil. Murid-murid di rumah terima kasih kerana bersama-sama dengan kami, lakukan ulang kaji berterusan, mantapkan pemahaman. Sebab cikgu sejarah bukan untuk dihafal, hafal, tetapi tapi untuk, untuk difahami. Fahami. Tengok, saya ingat cikgu Mesti punya tagline. Ingat. Baiklah, terima kasih murid-murid yang menonton Didik TV KPM. Teruskan menonton saluran ini. Saya Nisa K, terima kasih. Kita jumpa lagi.